Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi. Anwar ke IJN tapi tak dapat jumpa Hadi. Sejurus selepas menunaikan solat Jumaat di Masjid Al-Firdaus, Bandar Baru Selayang, Datuk Seri Anwar Ibrahim bergegas ke Institut Jantung Negara IJN untuk mensiarahi Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dan rakannya Sarjana British Professor Ziaddin Sardar yang menerima rawatan di situ. Bagaimanapun, Perdana Menteri berkata beliau tidak sempat untuk bertemu dengan Abdul Hadi kerana ahli parlimen Marang itu sedang menerima rawatan dialisis selepas menjalani beberapa prosedur kesihatan. Keadaan Abdul Hadi saya dapat tahu daripada doktor, stabil. Hari ini beliau dialisis manakala Ziauddin sedang tunggu untuk ambil keputusan untuk prosedur berikutnya, katanya. Kita doakan mudah-mudahan mereka sihat, syafakallah, pulih dan dapat menjalankan tugas seperti biasa, katanya. Abdul Hadi berada di IJN untuk pemeriksaan jantung sejak 1 Januari lepas. Ziauddin, 72, yang merupakan penulis pemenang anugerah yang dianggap sebagai intelektual penting di United Kingdom itu, pernah berkhidmat sebagai penasihat Anwar ketika beliau menjadi timbalan Perdana Menteri sebelum ini.